Setelah Yonko Big Mom dan Yonko Kaido berjaya mereka tumbangkan berkat keampuhan aliansi mereka, kini kru Mugiwara sekali lagi bergerak solo bersama Thousand Sunny berlabuh di pulau yang maju ratusan tahun ke belakang, bertemu pakatan baharu, aliansi yang baharu, pengalaman yang baharu, dan pendedahan yang baharu. Kalau sebelumnya mereka berhadapan dengan dua Yonko dan didokong oleh armada Lanun, Samurai, Ninja, dan Minx, namun di Egghead lain ritmanya. Musuh yang dihadapi adalah 5 Gorosei yang memegang tampuk pimpinan kedua tertinggi di dunia, dan mereka didokong oleh bangsa gergasi yang paling direbut sepakatnya. Adakah Luffy dan Mugiwara Crew serta pakatan baharunya dapat menggempur rebahkan 5 Gorosei ini? Atau berjayakah mereka untuk larikan diri? Atau ada yang bakal menjadi korban dalam peperangan yang belum pernah digarapkan sang manggaka legenda ini? Sama-samalah kita nantikan. Jadi inilah dia chapter review pada angka keramat 1111 Ikozu Yarudomo. This video is brought to you by Zenless Zone Zero. Zenless Zone Zero ialah permainan lakonan aksi fantasi banda dengan mekanik seperti rope. Pemain memainkan peranan sebagai proksi, wataknya membantu orang lain meneroka dimensi ganti bermusuhan yang dipanggil Hollows. Seiring berjalannya waktu, proksi akan merekrut ahli baharu sertai pihak mereka sambil mereka terus melawan Ethereal dan musuh lain. Dengan menggabungkan kebolehan ahli yang berbeza, pemain boleh menghasilkan damage dan combo yang lebih besar kepada musuh. Versi pelancaran rasmi permainan ini akan menjadi multi-platform pada PC dan konsol, memberikan pengalaman merentas platform yang lancar. The third closed beta of Zenless Zone Zero akhirnya akan datang. Daftar sekarang untuk mendapat peluang memenangi kelayakan ujian amplifying dengan melengkapkan pre-registration and the amplifying test sign-up survey untuk berjaya mendaftar. Dengan hanya 5 langkah mudah untuk mendaftar ke CBT3. Langkah pertama, klik pada butang daftar di sudut kiri atas atau kanan bawah untuk memulakan proses pendaftaran ujian beta. Langkah kedua, jika anda sudah mempunyai akaun Hoyoverse, teruskan dengan log masuk dan langkau ke langkah keempat. Jika anda tidak mempunyai akaun, sila klik pada butang daftar sekarang di sudut kanan bawah pop-up window. Langkah ketiga, masukkan alamat email anda untuk menerima kod pengesahan bagi melengkapkan pendaftaran akaun. Langkah keempat, apabila anda berjaya melengkapkan pendaftaran akaun anda secara automatik akan dialihkan ke halaman pengesahan maklumat akaun Hoyoverse. Jika anda mempunyai akaun, anda juga akan tiba di skrin ini selepas berjaya log masuk. Sila pilih platform pilihan anda pada halaman ini dan klik butang daftar sekarang untuk meneruskan ke langkah seterusnya. Halaman secara automatik jump to the pop-up survey page, dan apabila anda melengkapkan survey ini, anda akan mendapat survey code. Daftar Zenless Zone Zero melalui link di ruangan description untuk mengalami dunia menawan Zenless Zone Zero Urban Fantasy ARPG yang tersedia pada PC dan konsol. Sertai kami sekarang untuk CBT3 melalui link di ruangan description untuk mengalami dunia Zenless Zone Zero yang menawan dan menjadi proksi legenda. Daftar Zenless Zone Zero hari ini. Cerita telah dimulakan dengan menunjukkan Saint Marcus Mars de Itsumade yang terlihat masih lagi mencoba untuk menembusi dinding pertahanan Lebo Face. Tapi ternyata barrier Lebo Face ini masih cukup kebal untuk menahan beberapa serangan yang telah diberikan oleh Saint Marcus Mars ini. Kerana kita dapat melihat hanya letupan dan kecederaan yang diterima oleh Saint Marcus Mars menandakan serangannya masih belum cukup untuk menembusi barrier tersebut. Lalu Marcus Mars tidak mengalah dan terbang di udara sambil dia secara tidak sengaja telah melihat Jinbe yang berada di bawah, dan Jinbe juga memandang ke arah De Itsumade ini sambil Jinbe berkata, "Wah, betapa kuatnya haki dia." Jinbe kemudiannya mendekati Roronoa Zoro dan menanyakan pada Zoro, "Adakah pertempuran ini sudah tamat?" Zoro menjawab, "Nampaknya masih belum. Dia masih mampu berdiri." Dan di panel seterusnya, kita telah ditunjukkan dengan keadaan Rob Lucci yang masih mampu berdiri, tapi terlihat luka di tubuhnya sangat kritikal kerana kita dapat melihat 3 slash mark yang terbentuk di tubuhnya. Dan pada ketika itu juga, Rob Lucci telah menjerit dan mengerang kesakitan. Namun tiba-tiba, Vinsmoke Sanji telah menghubungi Jinbe dan menyuruh Jinbe untuk membawa Zoro pergi dari situ dengan segera. Lalu Jinbe menjawab, "Baiklah, aku lakukannya sekarang." Setelah itu Jinbe berkata,
Ayo Zoro, kau sudah menang. Dan terlihat Jinbe telah menyambar Zoro untuk lari dari situ. Dan sebelum pergi, Jinbe perasan yang Rob Lucci masih sadarkan diri. Jadi bagi mengelakkan ada gangguan dari Lucci lagi, Jinbe telah berpaling ke belakang dan dia mahu gunakan teknik fishman karatenya. Jinbe berkata, maafkan aku, Rob Lucci. Dan terlihat Jinbe telah berikan satu serangan yang bernama 5000 Tiles Hand Sword, di mana serangan itu hanyalah untuk menyebarkan asap atau debu di situ agar keadaan itu akan mengkaburkan penglihatan Lucci. Dan kerana itu kemungkinan akan ada gangguan dari Lucci mungkin sudah tiada lagi. Dan di panel seterusnya ternyata Saint Marcus Mas telah mendekati Rob Lucci dan terlihat juga Lucci telah kembali ke form manusianya. Lalu Marcus Mas berkata, "Hey Lucci, di mana York?" Lucci menjawab, "York sekarang ini ditahan di control room di bangunan A tingkat yang keempat." Dan Lucci berkata lagi, dua orang yang baru sahaja lari meninggalkan tempat ini adalah Roronoa Zoro dan the first son of the sea, Jinbe. Lalu untuk 5 lagi kru Mugiwara yang lain dan 2 Vegapunk yang di mana mereka masih ada di pintu keluar level face. Sekarang ini mereka semua sedang bersiap untuk keluar dari pulau ini. Dan di bahagian bawah Makmal masih ada 85 Cyberpol Agent dan 4 Seraphim. Dan pada ketika itu juga kita dapat melihat Zoro yang telah duduk di belakang Jinbe sambil Jinbe sedang berlari. Dan setelah itu Zoro telah melihat Saint Marcus Mas dan dia berkata, "Hei, makhluk apakah itu?" Kemudian adegan kembali ke percakapan Lucci dan Marcus Mas. Lucci juga memberitahu Marcus Mas bahawa mesej Vegapunk hanya tinggal lagi 6 minit sahaja sebelum ia dimulakan. Kerana itu Marcus Mas telah memuji Lucci dan dia berkata lagi, "Nampaknya aku sudah tidak ada apa yang tinggal untuk ditanyakan lagi." Namun Lucci berkata lagi, "Di sana aku ada seorang partner yang juga cedera parah. Jadi tolong selamatkan nyawa dia." Tapi terlihat Saint Marcus Mas tidak kisah akan keadaan itu dan dia menganggap yang itu seumpama serangga sahaja. Dan setelah itu dia terus terbang kembali untuk teruskan misinya bagi hentikan siaran langsung Dr. Vegapunk. Kemudian babak beralih ke scene our main hero Monkey D. Luffy bersama Dory dan Brogy. Luffy terlihat berada di atas tapak tangan Brogy, sangat-sangat teruja kerana bertemu lagi dengan Dory dan Brogy. Luffy berkata, "Sudah 2 tahun berlalu kita tidak berjumpa, Pakcik Giant." Dory menjawab, "Mugiwara, kami pun sudah hampir tidak kenal kau, apatah lagi apabila kau berada dalam bentuk sebegitu." Lalu Brogy juga berkata, "Luffy, bagaimana kau tahu yang form ini adalah dewa yang selalu dikatakan dan dibanggakan di Elbaf?" Namun Luffy terlihat agak sedikit keliru dan langsung tidak faham apa yang 2 orang giant itu sedang katakan. Lalu Brogy berkata, "Aku bercakap tentang kemunculan kau, Mugiwara. Kami sangat gembira akan keadaan ini." Tapi ternyata Luffy tetaplah Luffy walaupun dalam form nikahnya, kebodohannya masih sama. Dan Luffy menjawab, "Aku tidak tahu apa yang kalian berdua sedang berbual dan katakan ini. Tidak mengapa, nanti kita bersembang berkenaan tentang hal ini." Kemudian Saint Topman War Curie, The Hockey berkata, "The Giants," dan Saint Saturn juga turut berkata, "Wah, ini kombinasi yang cukup berbahaya." Lalu Dory berkata, "Nampaknya mereka adalah monster yang sangat besar, tapi mereka hanya terlihat seperti kebanyakan monster yang hanya ada di hutan Elbaf." Namun Luffy berkata, "Hei orang tua, misi kita bukan untuk melawan, tapi hanya untuk keluar dari sini." Dory menjawab, "Ya, kami tahu. Kami baru saja bertemu Sanji sebentar tadi." Brogy berkata, "Dia memberitahu kami yang jika kami bertemu kau, Luffy, kita akan lari bersama ke belakang pulau." Kemudian kita ditunjukkan sedikit flashback berkenaan plan yang telah diberitahu Sanji kepada Dory dan Brogy. Sanji berkata, "Dory, Brogy, kami harapkan pada kau." Brogy menjawab, "Baiklah, aku faham. Nanti kita jumpa di sana." Dan kita juga ditunjukkan dengan satu peta dan arah anak panah di mana itu adalah arah yang mereka perlu pergi untuk ke belakang pulau. Lalu panel menunjukkan semula keadaan yang sedang berlaku. Dory berkata, "Kami telah melihat surat khabar dan kerana itu kami datang ke sini untuk selamatkan kamu semua." Kerana ia dikatakan yang kamu semua telah dikepung dan dikelilingi oleh angkatan armada laut. Kemudian Dory telah meniup tanduk Vikingnya untuk memberi isyarat pada giant-giant yang lain. Kerana itu giant mula menyedari akan keadaan itu dan seorang giant di situ telah berkata, "Hei setiap gergasi, dengar sini. Kapten kita telah menemui Mugiwara Luffy. Kembali ke kapal semua. Misi untuk keluar dari sini bermula sekarang. Sekarang misi kita adalah bawa mereka semua ke sini dan keluar dari sini secepat yang boleh. Dan jika perlu, kita serang sahaja kapal yang cuba menghalang kita kerana nampaknya mereka ini tidaklah mempunyai harta karun yang banyak.
dan terlihat Giant Pirate kesemuanya sangat bersemangat dengan misi mereka. Lalu Marine di persekitaran situ sudah mula tidak senang kerana mereka tahu bukan senang untuk hentikan bangsa Giant ini. Lalu di panel seterusnya menunjukkan kehangatan dan hype-nya kembali terasa kerana kita akan ditunjukkan Saint Topman Warcury The Hockey berkata, adakah itu signal untuk mereka berundur? Sekarang ini adalah masa yang besar, jadi aku pun akan berikan amaran aku juga. Dan terlihat setelah itu Topman Warcury terus mengaumkan satu jeritan yang sungguh mengerikan di mana Topman Warcury menjerit, "Hai kalian semua, jangan lari!" Dan ternyata jeritan ini bukan hanya jeritan yang biasa, tapi terlihat ia disalurkan haki padanya. Dan keadaan ini sama seperti apa yang pernah ditunjukkan oleh Yonko Big Mom suatu ketika dahulu di partinya. Lalu kita ditunjukkan dengan kesan jeritan bersalutan haki itu sungguh menakutkan, sehingga Dory dan Brogy pun sukar untuk menahan aura tersebut, walaupun mereka telah cuba menahan keadaan itu dengan perisai mereka. Dan tidak hanya itu, bahkan ngauman itu juga telah menyebabkan mata Luffy, parut di dada Luffy, topi dan slipernya turut terasing atau tertanggal dari tubuhnya. Dan ini mungkin disebabkan kesan Looney Tunes yang selalu digunakan oleh Awabaka Sencho Monkey di Luffy ini. Dan terlihat Brogy juga yang sangat terkejut melihat keadaan tersebut, sehingga biji matanya sudah terbeliak. Dan tidak dijangkakan ngauman itu masih belum dihentikan dan tetap diteruskan oleh Topman Warcury, sehingga kan kita dapat melihat seluruh persekitaran pulau maupun kapal-kapal Marine di situ juga terkesan dengan aura haki tersebut. Dan keadaan ini ada miripnya seperti pertembungan haki antara The Pirate King Goldie Roger dan the strongest man in the world, the Whitebeard, suatu ketika dahulu. Kemudian Brogy bertanya pada Luffy, "Hey Luffy, adakah kau baik saja?" Dory juga turut mengatakan yang Luffy nampaknya sudah mempunyai tubuh yang cukup lucu. Lalu kita dapat melihat Luffy yang telah memperbetulkan semula mata, parut dan yang lain kembali ke tubuhnya. Dan keadaan ini terlihat seolah-olah Luffy yang sedang bermain permainan Lego kanak-kanak. Lalu Dory berkata, ngaumannya itu mempunyai color yang sama seperti Haushoku Haki. Siapa sebenarnya lelaki ini? Brogy berkata, nampak sepertinya dia adalah antara orang yang tertinggi dalam world government. Dan di panel seterusnya kita ditunjukkan semula tindakan selanjutnya dari Saint Topman Warcury, di mana tanpa membuang waktu Topman Warcury terus meluru ke Brogy, Dory dan Luffy untuk menyerang. Namun ternyata serangan The Hockey ini mampu ditahan oleh Brogy dan Dory menggunakan perisai mereka, di mana terlihat tanduk babi hutan ini dihadang oleh perisai tersebut. Pada saat itu Warcury berkata, "Hei kau berdua, memang tak takut mati? Adakah kau tahu siapa yang sedang pertahankan?" Dory dan Brogy menjawab, "Ya, sudah tentu kami tahu. Dia adalah rakan kami." Dan setelah itu, satu adegan yang cukup luar biasa telah ditunjukkan kepada kita, di mana kita dapat melihat Dory dan Brogy telah menggunakan serangan combo mereka yang bernama Skills. Dan serangan itu mampu menerbalikkan The Hockey ini terpelanting ke belakang semula. Kemudian kita dapat melihat Saint Garcia Sutton yang agak terkejut dengan keadaan tersebut. Dan Sutton berkata, selagi kamu semua panggil dia seperti itu, jadi nampaknya dia sememangnya akan dilenyapkan dari sejarah yang ada di dunia ini. Lalu terlihat Sutton telah menembakkan beberapa buih hitam yang begitu banyak bilangannya dari mulutnya. Dan kerana itu Luffy dengan menjeritnya telah berkata, "Hei, buih itu sebenarnya adalah racun. Jangan cuba untuk menyentuhnya." Lalu terlihat Luffy telah memegang satu pokok dan Luffy cuba menggigitnya dengan sangat pantas untuk menjadikan pokok itu seperti kayu baseball. Kemudian terlihat Luffy telah mengecat kayu baseball itu dengan warna hitam dan bertuliskan number 56 di kayu tersebut. Dan entah daripada mana kita dapat melihat Luffy mendapatkan topi sukan di kepalanya, dan cat itu pun masih belum tahu dari mana Luffy dapatkan. Tapi itu tidak penting kerana Nika terlihat sangat-sangat enjoy dengan pertarungannya, dan ini menandakan Nika mula menguasai pertarungan tersebut. Lalu Awabaka Sencho Monkey D. Luffy telah menghayunkan kayu baseballnya untuk mematahkan semula serangan buih hitam tersebut ke arah Sutton dan Topman Warcury. Dan di panel seterusnya kita dapat melihat Nika sangat gembira dan tertawa. Dan setelah itu sebaiknya sahaja buih itu meluru semula ke arah Sutton dan Topman Warcury, ternyata ledakan dan letupan yang tercetus sungguh menakutkan seperti satu pengeboman nuklear telah berlaku. Kerana itu Luffy sangat terkejut sehingga kan terkeluar biji matanya dan dia berkata, "Apa? Ia meledak?" Kemudian Giant yang lain memanggil Dory dan Brogy, "Captain, api akan merebak ke seluruh lautan." Dory menjawab, "Baiklah, mari
Namun Brogy juga mentertawakan keadaan yang berlaku pada Sutton dan War Curie kerana dia menyangka mereka juga turut terkena ledakan itu. Dan di panel seterusnya kita dapat melihat kedua-dua Gorosei itu terkena ledakan tersebut kerana kita dapat melihat mereka juga turut terbakar dan hangit setelah keadaan itu. Namun Luffy berkata, "Ayo, kita kena cepat kerana itu semua hanya sia-sia disebabkan mereka adalah immortal." Dory berkata, "Apa maksud kau immortal?" Luffy menjawab, "Aku tidak tahu. Tapi apa juga serangan kita berikan pada mereka itu, semuanya tidak berguna kerana mereka akan sembuh semula setelah itu." Brogy berkata, "Aku belum pernah mendengarkan kaum atau suku mana-mana pun mempunyai kemampuan seperti itu." Tapi Luffy, kau kata lari, tapi kita nak ke mana? Kemudian kita ditunjukkan adegan Nami yang telah berhubung dengan Jinbei dan dia berkata, "Hey Jinbei, Zoro, cepat!" Jinbei menjawab, "Kami sedang dalam perjalanan dan ini akan lebih laju jika aku berlari." Kerana itu Jinbei terlihat telah berlari dengan sangat pantas mengalahkan Usopp yang takut akan bahaya. Setelah itu adegan menunjukkan Shinji Wolverine Bonnie di mana pada ketika itu Bonnie perasan akan sesuatu dan dia berkata, "Lihat itu di hadapan kapal." Dan ternyata Vice Admiral Pomsky, Guillotine dan Red King cuba menghalang Bonnie untuk menaiki kapal tersebut. Dan di halaman terakhir chapter ini kita dapat melihat Marcus Mars yang menemui keberadaan York dan dia menanyakan pada York di manakah tempat berlangsungnya siaran Vegapunk tersebut. Namun terlihat York sangat takut pada ketika itu melihat seekor monster yang berada di hadapannya. Di bahagian yang lain kita telah ditunjukkan kepada beberapa Marine yang telah melihat keadaan Kizaru dan cuba menyembuhkan Kizaru. Kizaru berkata, "Sesungguhnya aku terluka yang sangat dalam." Dan Marine itu menyangka yang Kizaru mempunyai kecederaan yang parah, tapi itu bukan apa yang dimaksudkan oleh Kizaru kerana luka sebenarnya adalah kegagalannya. Namun tiba-tiba seorang Marine telah melaporkan ada satu giant yang besar telah muncul di Pulau Egghead ini dan Marine itu berkata lagi, "Aku adalah dari Marine di bahagian northwest of Egghead." Nampaknya api yang sedang membara ini tidak memberi kesan padanya. Ia terlihat seperti satu makhluk giant di tengah-tengah api yang sangat membara dan giant itu adalah the ancient robot yang dinantikan kita selama ini. Dan kali ini akhirnya dia telah kembali setelah tidur ratusan tahun lamanya dan nampaknya this is the time for the ancient robot untuk tunjukkan kemampuan dan membantu Joy Boy Luffy. Dan di akhir panel the ancient robot itu berkata, "Aku minta maaf Joy Boy." Dan tamat alur cerita One Piece chapter 1111. Dan nampaknya kita kena tunggu 3 minggu lagi untuk chapter yang seterusnya, iaitu chapter 1112. Tapi itu tak apa, this channel Kimis Coverto sentiasa ada untuk kalian semua untuk membahas apa sahaja yang berkaitan dengan One Piece. So nantikan analisis, teori, prediction dan sebagainya dari aku. Jadi setakat itu sahaja perkongsian aku di video kali ini. And gang, before I end, sedikit renungan. Setiap nafas yang dihela, setiap langkah yang diatur, semuanya adalah mendekatkan kita kepada Sang Pencipta. Kita tidak tahu tarikh dan waktu masa kita pergi, tapi yang pasti hari ini dan sekarang adalah peluang daripada Allah dan sebuah nikmat yang besar yang Allah kurniakan kepada kita yang bernama hayat di dunia sebelum ajal kita untuk kembali. Kali ini jangan sesekali kita bazirkan peluang, ruang dan kesempatan yang Allah berikan kepada kita, iaitu bulan Ramadan. Kerana hanya di bulan ini kelebihannya dan keistimewaan melebihi bulan-bulan yang lain. Sebelum ini kita jarang bertarawih. Kali ini marilah kita sempurnakan tarawih kita setidak-tidaknya 8 rakaat. Kiranya sebelum ini kita jauh daripada Al-Quran. Apa kata pada kali ini kita rapat dan hampirkan diri kita dengan Al-Quran dan cuba setidak-tidaknya membaca 1 helai daripada Al-Quran ataupun 3 baris daripada Al-Quran. Jika sebelum ini kita tidak pernah bersedekah, apa kata kali ini kita mulakan dengan sedekah seberapa banyak amount yang kita mampu. Dan apa jua amalan yang kita lakukan sepanjang bulan Ramadan ini adalah diharapkan ia menjadi inersia kepada kita untuk terus dalam ibadat, dalam ketakwaan kepada Allah pada bulan-bulan yang mendatang. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi